Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita buka majlis dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah. Jadi pertamanya marilah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas berbagai nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kehidupan, nikmat kesihatan, dan nikmat sempena bulan Maulid ini, nikmat menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmat mempunyai seorang nabi seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nikmat yang sangat besar bagi kita sebagai umatnya, yang mana kita dipimpin oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mengorbankan kehidupan baginda buat kita semua umatnya, yang mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menjadi satu contoh tauladan yang terbaik dalam kehidupan beliau, yang mana kita lihat, yang mana kita mencontohi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagindalah yang terbaik sebagai seorang individu. Bagindalah yang terbaik sebagai seorang suami. Bagindalah yang terbaik sebagai seorang pemimpin. Bagindalah yang terbaik dari segala segi. Bagindalah dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-puan yang dirahmati Allah, insya-Allah pada malam yang bahagia ini kita tidak seperti biasa mengkaji tadabbur surah Al-Qalam, tetapi insya-Allah pada malam ini saya akan juga mentadabburi sebenarnya dalam surah Al-Qalam ayat yang kelima. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Dan sesungguhnya pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada diri engkau adalah budi pekerti yang sangat mulia. Allah Subhanahu wa taala bersumpah. Allah Subhanahu wa taala bersumpah dalam surah Al-Qalam yang kita tadabbur. Kemudian apa isi sumpahnya? Allah Subhanahu wa taala bersumpah tentang kesempurnaan, keindahan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah dia Nabi kita yang Allah Subhanahu wa taala sendiri puji akhlaknya. Allah Subhanahu wa taala sendiri angkat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang yang mempunyai budi pekerti yang luhur, budi pekerti yang amat mulia, amat indah. Jadi tuan-puan yang dirahmati Allah, ramai manusia sekarang tu hilang ikutan contoh yang ingin diikutkan, contoh idola yang ingin dijadikan sebagai contoh, tokoh yang mereka kenali, yang mereka jadikan sebagai contoh dalam kehidupan. Dalam agama kita, dalam agama Islam, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana Allah Subhanahu wa taala jadikan untuk kita sebagai contoh. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah.
Kata Allah, laqad kana lakum, sesungguhnya telah ada pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu uswatun hasanatun, contoh yang baik, liman kana yarjullaha wal yaumil akhir, bagi sesiapa yang ingin mencari ridha Allah dan ingin mendapat ridha, mendapat bahagia di yaumul akhir, di hari akhirat. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah contoh terbaik untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contoh terbaik untuk kita mengejar akhirat kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contoh terbaik dalam setiap aspek kehidupan kita. Inilah dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi permasalahannya umat kita, generasi kini, generasi muda zaman kini tidak mengenal siapa itu Nabi Muhammad. Tidak mengenal pribadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak mengetahui bagaimana akhlak baginda. Tidak pernah tahu dalam kehidupan mereka bagaimana hidupnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana tidak tahu inilah, tiada rasanya cinta, tiada rasanya ingin mengikuti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata pepatah kita apa? Tak kenal maka tak kenal maka tak cinta. Orang muda tahu lah. Tak kenal maka tak cinta. Jadi insya-Allah pada malam ini tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya cuba mengupas sedikit sebanyak mengenai akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kita mendengar akhlak Nabi, bagaimana Nabi dalam kehidupan baginda, mudah-mudahan dengan contoh yang baik tersebut kita dapat ikut dan dapat kita lakukan dalam kehidupan seharian kita, mencontohi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itulah satu tanda dan bukti kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengikuti akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan rahmati Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu berdoa. Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu berdoa. Dan apa doa Nabi? Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Doa kita kalau kita nak bercermin, Allahumma ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Ya Allah, Engkau telah membaguskan kejadianku, penciptaanku, rupa bentukku. Fa ahsin khuluqi, maka Engkau baguskanlah pula akhlakku. Ini dia doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita kenal dengan akhlak yang baik dan terpuji ini, yang sudah memiliki akhlak yang baik ini tuan-tuan, tiap harinya sentiasa berdoa supaya Allah berikan, Allah cantikkan akhlak dia. Rasulullah pribadi insan yang paling mulia akhlaknya pun tiap hari berdoa supaya Allah memperbaiki akhlaknya, tuan-tuan. Dan ini dia Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dalam seharian kita pernah tak kita baca doa, ya Allah perbaikilah akhlak, ya Allah perbaikilah akhlak. Sudahlah akhlak kita tidak seberapa, doa untuk memperbaiki akhlak pun jangan-jangan. Tapi inilah yang kita ingin contohkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan akhlak yang mulia yang baginda miliki, ternyata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu berdoa kepada Allah, Allahumma ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Ya Allah, Engkau yang telah membaguskan penciptaanku, baguskanlah juga akhlak. Rasulullah selalu berdoa tentang
kecantikan, supaya Allah cantikkan, baguskan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam doa yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu berdoa, ya Allah, Allahumma inni a'udzubika min munkaratil akhlak. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari akhlak yang jahat. Banyak kali doa Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan bahawa Nabi minta petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, supaya Allah tunjukkan, Allah bimbing Nabi untuk mendapat memberikan akhlak yang mulia. Dalam doa yang lain, Allahumma hdini li ahsanil akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa ant. Kata Rasulullah SAW berdoa, ya Allah, tunjukilah kepadaku sebaik-baik akhlak, kerana tidak ada yang dapat menunjukinya selainmu. Jauhkanlah dariku akhlak yang buruk, kerana tidak ada yang akan dapat menjauhkannya kecuali Engkau. Itu dia doa Rasulullah. Doa Rasulullah SAW yang sejatinya, yang asalnya sudah memiliki akhlak yang baik, akhlak yang terpuji, tapi selalu berdoa supaya Allah sentiasa memperbaiki akhlaknya, supaya Allah sentiasa menunjuki akhlak yang baik kepadanya. Ini contoh kita, tuan-puan kan, banyakkan juga berdoa kepada Allah, ya Allah, tunjukkanlah kepadaku bagaimana akhlak yang baik itu. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu berdoa kepada Allah supaya Allah menunjuki bagaimana akhlak yang baik itu. Aisyah radhiyallahu anha bila ditanya tentang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisyah berkata, kana khuluquhu al-Quran. Dari satu riwayat Muslim, Sa'ad bin Hisham kata, aku pernah datang kepada Aisyah lalu aku berkata kepadanya, wahai Ummul Mukminin, bagi tahu aku tentang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata Aisyah, kana khuluquhu al-Quran. Akhlak Rasulullah itu adalah Al-Quran. Yarda diridahu wa yaskhatu li sakhatihi. Tidakkah engkau membaca Al-Quran? Akhlak Rasulullah itu ialah Al-Quran. Tidakkah engkau membaca Al-Quran? Sesungguhnya engkau Muhammad sentiasa dalam akhlak yang mulia. Itulah dia akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan pernah bersabda, innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Nabi bersabda, sesungguhnya aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Sehingga pentingnya akhlak tadi, Nabi SAW sebut, aku diutuskan untuk kalian untuk menyempurnakan, untuk menunjukkan akhlak yang mulia. Jadi Rasulullah SAW, di sini kita dapat simpulkan bahawa baginda yang pertama selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya memperbaiki akhlaknya, supaya membaguskan akhlaknya. Kemudian Rasulullah SAW dijuluki oleh Aisyah akhlaknya seperti Al-Quran. Bayangkan, maksudnya apa yang Al-Quran suka, dia suka. Apa yang Al-Quran benci, dia pun benci. Itulah dia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi insya-Allah tuan-tuan dalam hati Allah. Kemudian saya akan sebutkan beberapa akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam buku ini ditegaskan, ditunjukkan di antara akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah yang pertama, keteguhan pendirian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya keteguhan pendirian Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah keteguhan prinsip pendirian dalam menegakkan dan mempertahankan kebenaran agama Allah. Kita pernah sebutkan dahulu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ditawarkan bermacam-macam oleh Quraisy supaya Nabi meninggalkan dakwah baginda. Tapi Nabi tidak sama sekali tergoda, bahkan ingin dengan apa sahaja godaan yang diberikan pada Nabi. Wanita, takhta, harta, semuanya Nabi tolak. Sehingga ketika kaum Quraisy
bingung, kaum Quraisy berjumpa dengan bapak saudara Nabi. Kemudian berkata kepada Abu Talib, wahai Abu Talib, tolonglah engkau hentikanlah anak saudaramu itu Muhammad daripada membawa ajaran ini, daripada mencela berhala-berhala kami, mengajak kami meninggalkan ajaran nenek moyang kami. Abu Talib pun berjumpa dengan Rasulullah SAW dengan berat mengatakan hasrat kaum Quraisy. Kemudian Nabi Muhammad SAW menjawab, ya ammu, wahai pakcikku, wallahi law wada'a asy-syamsi fi yamini wal qamari fi yasari ala an atruka hadzal amr ma taraktuhu hatta yuzhira Allah aw uhlaka fi. Wahai pamanku, demi Allah, kita lihat pendirian Nabi. Demi Allah, kalau mereka meletakkan matahari di kananku dan bulan di kiriku supaya aku meninggalkan urusan agama ini, tidaklah akan aku meninggalkan sehingga Allah memberi kemenangan atas agama ini atau aku dihancurkan di dalamnya. Ini pendirian Nabi SAW dalam menyampaikan, menegakkan agama ini. Tuan-puan, kalau Nabi tidak bersikap seperti ini, bagaimana Islam itu boleh tersebar sehingga ke pelosok alam? Dengan sifat Nabi yang tegas dalam pendiriannya, tidak tergoda oleh apa-apa pun kesenangan dunia. Jadi risalah Islam itu tersebar sampai negeri kita, sampai pada diri kita, sampai pada orang tua kita, nenek moyang kita, sehingga kita dapat mengecapi, selalu kita sebut bersyukur atas nikmat. Kerana inilah nikmat paling besar, tuan-tuan, nikmat iman, nikmat Islam. Kerana hasil Nabi SAW menyampaikan dakwahnya. Kemudian apa lagi, tuan-tuan? Keberanian dan ketabahan Nabi SAW. Keberanian dan ketabahan hati Nabi SAW. Keberanian dan ketabahan Nabi SAW telah cukup terkenal sehingga beberapa orang sahabatnya mengatakan bahawa baginda Nabi adalah seorang pemberani. Diriwayatkan dari sahabat Ibn Umar, ia berkata, "Ma ra'aitu ahadan asja'a wala anjada wala ajwada min Rasulillah." Saya belum pernah melihat seorang yang lebih berani dan lebih tabah hatinya serta lebih pemurah dari Rasulullah SAW. Anas bin Malik mengatakan, "Kana Rasulullah SAW asja'an nas." Anas bin Malik ini khadam Nabi SAW yang selalu dengan Nabi. Kata Anas, Rasulullah SAW itulah seberani-beraninya manusia. Manusia yang paling berani, kata Anas bin Malik. Satu ketika Ali radhiyallahu anhu kata, "Inna kunna idza hamiya al-ba'sa wa ihmarrat al-hadaq ittaqayna bi Rasulillah fama yakunu ahadun aqrabu ila aduwi minhu." Dalam perang kita lihat bagaimana beraninya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika perang, Ali radhiyallahu anha menceritakan, biasanya dalam peperangan, jika satu peperangan sedang sengit berlaku, kemudian biji mata manusia telah memerah, maksudnya serius, perangnya sengit, pertarungan yang dahsyat, sengit, sehingga mata pun merah. Kemudian kata Ali apa? Kami para sahabat ini berlindung pada Rasulullah SAW. Maka tidak ada seorang pun yang lebih dekat dengan musuh selain baginda Nabi SAW. Tuan-puan, ini Nabi kita, ketua kaum muslimin, pemimpin kaum muslimin. Ketika perang, dia yang paling depan menghadapi musuh. Dia yang paling berani. Bahkan ketika perang sengit, para sahabat yang lain berlindung di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dia Nabi kita yang paling berani menghadapi musuh. Para sahabat pun bila perang sengit berlindung dia belakang Nabi. Makanya kita lihat Nabi ketika perang Uhud misalnya, sampai tertusuk besi
perisai kepalanya, masuk ke gigi baginda sallallahu alaihi wasallam. Sehingga patah gigi geraham Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya Nabi berada di barisan hadapan. Setiap peperangan Nabi berada di barisan hadapan. Ini berbeza sekali dengan para pemimpin-pemimpin umat yang lain. Tuan-tuan, kalau orang zaman dulu, mana ada raja yang turun berperang? Terus raja akan turun panglimanya. Panglima pagi terang, ketua tentera, jenderal sehingga perang. Yang akan memimpin perang siapa? Jenderal, panglima perang. Raja sini, duduk di atas singgah sana. Tengok lagi jauh saja. Bila nampak macam dah nak kalah, yuk kita lari. Tapi tidak bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika perang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah yang paling berani, yang paling ditakuti musuh dan yang paling depan. Inilah dia beraninya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita nak cari contoh yang berani, ini ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita cari contoh tokoh yang pemberani, ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi ketika riwayat lain, ketika Nabi memimpin perang Badar, perang Uhud, perang Hunain, ada lain-lain. Itulah bagaimana dikisahkan tentang keberanian dan ketabahan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian apa lagi akhlak Nabi? Nabi yang ketiga terkenal dengan keadilan dan kejujuran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang selalu kita dengar. Maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat terkenal dengan sifatnya yang jujur. Bahkan baginda dijuluki dengan gelaran apa? Al-Amin. Al-Amin. Maksudnya apa? Orang yang terpercaya, orang yang jujur, tidak pernah berdusta, tidak pernah berbohong. Itulah dia siapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi memutuskan suatu perkara pun, Nabi tidak pernah membezakan manusia. Baginda pasti memutuskan kerana keadilan. Dasarnya keadilan, sehingga semua orang merasa puas terhadap keputusannya. Kata Ali radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'dalan nas. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling adil, kata Ali radhiyallahu anhu. Satu ketika Nabi dihadapkan dengan seorang pencuri, sehingga ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam menjatuhkan hukum potong tangan kepada seorang wanita bangsawan Quraisy yang mencuri. Sehingga ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Law anna Fatimah binti Muhammad saraqat laqata'tu yadaha." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu, kalaulah sekiranya Fatimah binti Muhammad, anaknya Nabi Fatimah, mencuri nescaya aku pun akan memotong tangannya. Ini adil Nabi. Adilnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak pilih bulu tuan-tuan, tidak pilih kasih, tidak ada double standard. Ini pemimpin tidak ada double standard tuan-tuan. Bersikap adil terhadap semua manusia, bahkan terhadap anaknya sendiri. Kata Nabi, kalau Fatimah mencuri, aku bahkan memotong tangannya sendiri, kata Nabi. Mana nak cari pemimpin seperti ini? Cuma ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebenaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-amin, kejujuran Nabi yang dipercayai oleh ramai orang. Kita terkenal, kita tahu kisah Nabi bagaimana Nabi diamanahkan untuk memimpin musyawarah untuk meletakkan batu Hajarul Aswad. Nabi kemudian akhirnya suruh semua ketua-ketua kabilah memegang bucu-bucu kain, kemudian Nabi meletakkan batu di atas kain tersebut. Ketika itu ketua kabilah semua berebut untuk meletakkan batu Hajarul Aswad yang ketika itu jatuh ketika terjadinya banjir besar.
Mereka berebut. Nabi SAW yang menjadi orang yang terpercaya, orang yang jujur, menjadi orang yang menyelesaikan perbalahan tersebut. Itu dia Nabi SAW. Sehingga semuanya merasa puas, tidak ada yang tidak puas hati, tidak ada yang merasa terkurangi, tidak ada yang merasa terzalimi. Dan semua kabilah merasa puas dengan keputusan Nabi SAW. Kemudian apa lagi? Sifat Nabi, akhlak Nabi, kesetiaan Nabi dalam menepati janji. Jadi Nabi SAW sangat terkenal menepati janjinya di kalangan masyarakat zaman itu. Jika Nabi SAW sejak kecil sudah terkenal kejujuran dan kebenarannya, maka tentu beliau seorang yang setia dalam menepati janji dan menunaikan amanat. Bahkan ketika baginda hendak masuk ke kota Mekah untuk mengerjakan umrah, para pemuda Mekah berkata kepada baginda, "Demi Allah, wahai Muhammad, engkau tidak terkenal sebagai pemungkir atau perusak janji, baik ketika kecil maupun sesudah besar." Jadi Nabi SAW dikenal, bahkan para musuh Nabi SAW yang tidak mahu mengikut ajaran Nabi, mereka mengiktiraf Nabi sebagai orang yang jujur. Mereka mengiktiraf Nabi orang yang setia dalam janjinya. Mengiktiraf Nabi SAW sebagai seorang al-amin. Tapi Nabi ditolak oleh mereka kerana risalah yang Nabi SAW bawa. Jadi Nabi ditolak oleh mereka kerana mereka memusuhi dakwah Nabi SAW. Sedangkan bagindalah orang yang paling benar, paling jujur, menunaikan amanat di antara mereka ketika masih muda. Jika Nabi SAW tidak mempunyai sifat amanah dan menepati janji sebelum diangkat menjadi Nabi, niscaya Khadijah, istri beliau yang pertama, tidak akan menyerahkan dagangannya kepada beliau untuk dijual ke negeri Syam. Jadi Nabi ketika remaja diamanahkan oleh Khadijah membawa kabilah dagang, rombongan dagangan, rombongan bisnis dan barang dagangan yang besar nilainya. Kalau Nabi orang yang tidak amanah, bagaimana Khadijah sanggup menyuruh Nabi SAW? Kalau Nabi orang yang tidak jujur, bagaimana akhirnya Khadijah tadi jatuh hatinya dengan Nabi SAW? Jadi Khadijah melihat sifat Nabi yang jujur, amanah, menepati janjinya, akhirnya daripada suruh Nabi sebagai khadamnya, akhirnya menjadi suami. Jadi Nabi dicintai oleh Khadijah kerana sifat, kerana akhlaknya, akhirnya jadi suami. Kerana sifatnya yang baik, sifatnya setia, sifat yang jujur tadi. Kemudian apa lagi akhlak Nabi SAW yang disebutkan di sini? Nabi SAW orang yang sabar dan sangat mampu menahan marahnya. Ini dia teman, yang paling susah kita nak buat, sabar dan menahan amarah. Nabi SAW sifat kesabaran dan menahan marah Nabi terhadap orang yang merintangi dan memusuhi dakwah baginda. Sifat ini sangat dicatat dan diingat cukup sempurna. Sejak Nabi SAW menyampaikan dakwah dan seruannya kepada penduduk Mekah sampai beberapa tahun lamanya, Nabi menghadapi tidak sedikit gangguan, ejekan, caci maki, hinaan, pukulan, lemparan batu, apalagi lemparan najis dan sebagainya. Semua itu dilakukan oleh orang-orang yang memusuhi baginda, dan umumnya mereka tahu, dan umumnya mereka itu adalah keluarga baginda sendiri yang tidak sudi menerima ajakan baginda. Bahkan pernah juga baginda akan dibunuh oleh salah seorang di antara mereka, sebagaimana yang tersebutkan pada buku yang lain. Tetapi selama itu baginda tahan dan
ulit. Tahanlah saat dalam menghadapi mereka itu. Sehingga ada sahabat yang mengatakan sebagaimana telah diriwayatkan oleh Abu Syekh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling tahan dalam menahan amarahnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asbaran nas ala aqdharin nas, manusia yang paling tahan terhadap cacian-cacian orang lain. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang paling sabar, paling menahan amarahnya. Tuan-tuan, kita sebut selalu sabar tu ada batasnya. Halo kita sebut sabar juga, tapi sabar ada batasnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan sabar itu tidak ada batasnya. Nabi sentiasa sabar. Kita siapa? Kita tidak pernah mendapat cobaan yang lebih besar seperti yang Nabi dapatkan. Kita tidak pernah mendapat ejekan, hinaan, pulauan yang lebih besar, yang lebih hebat seperti yang Nabi SAW dapatkan. Kita dapat sedikit ejekan, hinaan yang sedikit, kesusahan yang sedikit berbanding dengan Nabi SAW. Tapi Nabi baginda Nabi SAW, semua itu dilalui dengan sabar, semua itu dilalui dengan menahan marahnya. Nabi tidak pernah marah. Ada orang Badui datang ke masjid, kencing di masjid, tuan. Ada orang Badui datang ke masjid, kencing masjid. Para sahabat langgar, para sahabat marah, tuan. Mereka minta izin Rasulullah, ya Rasulullah, aku nak datang nak paluk orang yang boleh sih. Kata Nabi, sabar. Dia orang tidak tahu, orang ambil air jirus tempat yang kencing. Kalau kita nak orang kencing di masjid, berapi-api kita, oi kau si tahu kau. Tapi Nabi SAW sabar. Nabi dihina, dicaci, disebut sebagai orang yang gila, disebut orang penyihir, dihina, dibaling batu. Kita tahu peristiwa Taif selalu kita dengar. Dengan niat nak menyampaikan dakwah bagi Taif, tapi akhirnya bersusun kanak-kanak Bani Thaqif tadi di Taif tadi melempari batu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sabarnya Nabi tuan-tuan, sehingga ketika mana malaikat Jabal turun, malaikat menawarkan kepada Nabi, wahai Muhammad, kalau kau inginkan aku menghampapkan gunung-gunung ini terhadap kaum Thaqif, nescaya aku boleh lakukan. Tapi kata Muhammad, jangan. Lihat bagaimana sabarnya Nabi, sehingga ketika itu diriwayatkan sampai berdarah-darah Nabi SAW. Kalau orang cik sabar, ada peluang macamnya, hancurkan. Ada peluang yang tersedia di depan mata, apalagi kita. Tapi Nabi tidak. Sabar, sangat sabar Nabi SAW. Ketika Nabi solat di depan Kaabah, kemudian ada orang yang meletakkan ke para kafir Quraisy, mereka berpakat, siapa yang berani tu letakkan najis di belakang Nabi ketika Nabi SAW sujud. Nabi SAW sujud, ketika Nabi sujud, jadi para kafir Quraisy jadinya letakkan najis unta, segala isi perut unta di atas belakang Nabi SAW, sehingga Nabi Muhammad SAW kerana beratnya najis tidak mampu nak bangun. Daripada sujud tadi si mampu nak bangun. Kenapa? Terlalu berat najis yang diletakkan di belakang Nabi Muhammad SAW. Sehingga Fatimah tengok dari jauh, Fatimah nangis. Fatimah datang ke Nabi, Fatimah tolong angkat najis tadi. Tapi Nabi setelah dilekatkan, adakah dia marah? Dia jumpa dengan dia bawa najis tadi pada kaum Quraisy dibaling? Tidak. Dia cuma berdoa kepada Allah, ya Allah hancurlah mereka, ya Allah hancurlah si fulan. Kemarahan Nabi tidak sampai Nabi SAW, maksudnya membalas kejahatan tadi dengan kejahatan, membalas keburukan tadi dengan keburukan. Nabi SAW lah orang yang sangat sabar, tuan-tuan, sangat sabar. Ini contoh yang terbaik bagaimana kita nak menahan sabar, mencontohi baginda Nabi SAW.
Selain sabar, baginda orang yang sangat pengampun. Pengampun terhadap semua yang membuat kerusakan, membuat kesakitan kepada Nabi SAW. Nabi bahkan berdoa untuk mereka. Orang buat jahat kepada Nabi, Nabi bukan buat jahat balik, tapi Nabi berdoa semoga Allah mengampuninya, semoga Allah memberikan hidayah kepadanya. Seperti tadi kaum Thaqif di Taif tadi, Nabi SAW akhirnya berdoa. Ketika malaikat menawarkan kepada Nabi, Nabi berdoa, aku hanya berharap kepada Allah supaya melahirkan dari keturunan mereka itu orang yang menyembahnya dan tidak menyekutukan seorang pun dengannya. Selanjutnya baginda berdoa, ya Allah, tunjukkanlah kepada kaum jalan yang lurus kerana mereka tidak mengetahui. Ini Nabi Muhammad SAW, orangnya sabar. Sabarnya tadi ditambah lagi dengan orang yang sangat mengampun, sangat pemaaf. Ketika pembukaan kota Mekah, teman-teman bayangkan ketika Nabi menyampaikan dakwah di kota Mekah, Nabi dicecap, Nabi dihina, Nabi diejek oleh seluruh penduduk Quraisy Mekah. Seluruh penduduk Quraisy Mekah menghina Nabi, mengejek Nabi dan sebagainya. Tapi ketika Nabi SAW dapat membuka kembali kota Mekah, Nabi langsung memaafkan seluruh kaum, seluruh umat Muslim, umat Quraisy, seluruh orang Quraisy di Mekah. Nabi bukan datang dengan membalas dendam. Kalian yang dulu mengejekku, kalian yang dulu menghinaku, aku datang sekarang menjadi ketua. Tidak. Nabi datang memaafkan semua. Sehingga diriwayatkan para penduduk Mekah ketika tahu kedatangan Nabi dan tenteranya, mereka takut. Mereka takut. Sehingga ketakutan mereka dirisahkan. Ada seorang Quraisy nya takut sehingga dia ingin membunuh diri. Sehingga dia ingin membunuh diri. Akhirnya dia tadi keluar ke kota Mekah, lari daripada kota Mekah untuk apa? Untuk bunuh diri, kerana takut. Nabi dan tenteranya dah sampai. Sampainya berita ini kepada Nabi, Nabi suruh sampaikan kepadanya bahawa Nabi tidak akan membunuhnya. Kemudian Nabi tadi beri serban Nabi, suruh sahabat tadi sampaikan kepadanya. Ini buktinya, jaminannya, serban Nabi aku bawa kepada engkau, Nabi tidak akan membunuhmu. Kemudian tadi orang yang nak bunuh diri akhirnya pergi ke Mekah, dan dia cakap, beri aku waktu 2 bulan supaya aku fikir nak masuk Islam. Nabi cakap, tidak apa, 4 bulan aku bagi. Kau fikirlah kau nak masuk Islam, 4 bulan Nabi bagi. Tapi belum habis pun 4 bulan orang tadi pun masuk Islam. Orang takut Nabi datang. Ingat nak menjajah, orang tahu lah kalau kita nak menjajah satu tempat, penghuni Mekah yang dahulunya memusuhi Nabi, menghina Nabi, mengejek Nabi, ini Nabi yang mereka hina, mereka ejek datang kembali ke Mekah. Orang takut, orang Mekah takut. Tapi Nabi dengan sifatnya sangat pemaaf, memaafkan semua. Maafkan semua. Orang yang pernah berbuat salah, orang yang pernah mengejek baginda, orang yang pernah menghina, semuanya dimaafkan. Betapa pemaafnya Nabi. Sehingga Nabi masuk ke Mekah pun bukan dalam keadaan yang berbakat. Diriwayatkan ketika Nabi masuk ke dalam Mekah, Nabi sangat tunduk. Masuk ke pintu kota Mekah sangat tunduk sehingga sampai kena kepada ekor untanya. Diriwayatkan kena kepada ekor unta Nabi SAW kerana sangat tawaduk. Tunduk, bukannya masuk dengan mendabik dada, bukan. Itu kita. Ini dia akhlak Nabi SAW. Banyak lagi kalau kita nak ceritakan tentang akhlak Nabi. Bagaimana sifat dermawan Nabi, bagaimana sifat kasih sayang Nabi, bagaimana sifat bukan pendendam Nabi, bagaimana sifat Nabi yang tidak suka kepada kemewahan hidup, Nabi yang sangat sederhana, bagaimana sifat Nabi dalam ibadahnya, banyak lagi. Jadi itulah sedikit sebanyak yang dapat kita sebutkan, yang dapat kita ungkapkan bagaimana cantiknya, indahnya, mulianya akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dengan itu maksudnya untuk kita tidak ada lagi contoh yang terbaik, tidak ada lagi idola yang terbaik melainkan Nabi kita sendiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sempena bulan Maulid ini, bulan Rabiul Awal, mari sama-sama kita menghayati kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan bukan hanya menghayati, mengetahui, tapi kita bersama-sama mencontohi dan mengikuti sunnahnya dalam kehidupan kita sehari-hari. Allahu a'lam. Aqul qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wallahu rahim. Yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala, yang ini saya mohon ampun dan maaf. Jadi kita tangguh dengan tasbih kifarah dan surat al-'as. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana fi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.